sebagainya, kulat dan sebagainya ada dalam tanah ni, cacing semua ada dalam tanah. Tanah tuan-tuan ni cacing pun saya tak nampak. Mana kalau cacing tak nampak, memang sakit lah tanah ni. Batu krewel. Orang dulu tanah sini pun tanam getah juga batu krewel, banyak susu. Sekarang ni batu krewel yang sama kita tanam getah, tak banyak susu. Apa punjanya? Punjanya tanah tuan-tuan dah sakit, tak dapat menyerap baja. Tak dapat menyerap baja. Ya? Saya cakap tadi, tanah perlu dipulihkan. Cara mana nak pulih tanah? Bubuh baja. Tapi cara, kalau kita buat pemulihan, ya, kalau orang dulu tuan-tuan, bagi jenis yang baru, dia buat tanah ini, mula-mula sekali, lepas dia tolak terbang, dia bajak, dia tahu apa? Tahu kapur, ingat tak? Tahu kapur, betul? Orang dulu berkebun tahu kapur. Kita ada tahu kapur tak ni? Tak ada. Mana kita tak pulihkan tanah tu? Kemudian tanah yang keras macam ini, tanah yang keras macam ni sebelum kita baja, kita kena tahu conditioner. Macam kita pakai shampoo, dah pakai shampoo, pakai conditioner nak lembutkan. Pernah kita lembutkan tanah? Tidak. Kenapa? Kerana kita tak ada ilmu tentang itu. Kerana kita tak ada ajar tentang itu. Hari ni Rita aja. Ada chemical yang perlu disiram. Macam kita siram air pada tanah-tanah yang keras supaya baja boleh serap. Saya ulang balik. Ini penting ni, ya. Pertama, kita membaja kerana nak bagi tenaga pada pokok getah kita. Yang kedua, kita membaja kerana kita nak memperbaiki asal-usul kita. Asal-usul kita daripada tanah. Tanah ni dah sakit. Orang sakit perlu dirawat. Dah dua perkara yang menyumbah kita dah. Yang pertama, pokok getah kerana tak baja. Yang kedua, tanah. Saya takut tanah ni menyumbah kita lagi teruk. Ya? Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, hari ni kita sama-sama datang. Orang ramai macam ni. Ya? Kita akan ditunjukkan cara membaja dan sebagainya. Tambahkan ilmu kita. Lepas ni kita jual getah, simpan 1.5 kilo untuk beli baja. Simpan. Simpan 1.5 kilo. Cukup. Ya? Jangan habiskan. Kerana dalam setiap jualan getah kita tu, ada hak pokok kita. Ada hak untuk tanah kita. Ini hak ni perlu dikembalikan kepada mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, ada yang pergi ke kedai beli baja tak? Ada, bagus. Okay. Di mana kita boleh beli baja? Di kedai pertanian atau di ketubah peladang? Selalunya ketubah peladang banyak baja. Ya, kita boleh order. Kita cakap kita tak boleh beli baja kerana baja mahal. Betul? Mahal. Tuan-tuan, apa baja? Baja ada murah, ada mahal. Baja yang paling murah dalam dunia ialah baja organik. Baja organan, baja asli. Baik ayam, baik kelawar, tandan kosong daripada kilang-kilang sawit. Ini murah, free, boleh ambil. Sewa lori je. RM7.80 pergi ambil dekat-dekat kilang sawit tu, tanah kosong ah. Letak tengah-tengah barisan pokok getah ni. Baja. Nak mahal beli yang baja dagangan tadi. Tapi baja dagangan ini tak boleh guna berterusan. Ia perlu diselang-seli dengan baja organik, baja organan. Ataupun kita meletakkan mikrob dalam tanah bagi tujuan untuk membetulkan tanah, untuk merawat tanah yang sakit. Saya cakap tanah tu sakit sebab saya tak nampak tahi cacing pun. Tahi cacing kalau tak kena taruh kompos.
kena taruh baja asli banyak. Baja asli percuma. Kalau dekat estate, dia siram ni dengan pomi. Dia sedut daripada kolam, kolam kilang sawit tu yang warna hitam tu disedut masuk dalam tangki. Lepas tu disiram antara pokok-pokok ni. Itu nak memperbaiki tanah. Jadi kalau alasan tak membaja tanaman, tak membaja getah kerana tak ada duit nak beli baja, pada saya, saya tak boleh terima. Dekat sini bagus. Saya tengok ada reban ayam apa sebenarnya. Itu salah satu cara lah. Kita meletakkan baja asli tapi tak cukup. Kudangan ayam banyak tu. Tak cukup. Okey, itu baja asli. Baja asli ni banyak buangan. Nak buat sendiri pun boleh baja asli ni. Kita buat sendiri pun boleh. Segala buangan-buangan daripada dapur, sayur-sayuran tu, kita reputkan, taruh tanah atas lapis, tabur CRV, taruh lagi lapisan-lapisan sayuran atau apa juga tanaman yang kita buang. Letak lapis tanah lagi, biar dia sampai 6-7 bulan. Reput dia itu baja tu. Tapi, hari ni saya nak suruh tuan-tuan, kalau yang belum tanam semula, nak tanam semula ke, nak buat tanam baru, komoditi getah pun, saya nak syorkan tuan-tuan buat kilang baja sendiri. Boleh tak? Buat kilang baja sendiri. Ada modal tak? Tak ada, cuma nak buat kilang. Macam mana lah kak? Saya bagi jalan, tapi buat. Arista bantu, tak apa. Kita suruh orang kita bantu tuan-tuan sama-sama membuat kilang baja dalam kebun getah dan baru nak tanam semula. 1/3 keperluan baja boleh disumbangkan oleh kacang penutup bumi. 1/3 keperluan baja boleh disumbangkan oleh kacang penutup bumi. Berapa orang tanam kacang penutup bumi kat sini? Maknanya kalau tuan-tuan tanam KPB kacang penutup bumi, tuan-tuan meletakkan, membina sebuah kilang baja dalam kebun. Kan mudah nak buat kilang baja tu. Sekarang ni tak payah, tak nak tengok buat kebun tanam sepuluh. Pisang, tanam pisang. Pisang pun kena penyakit. Tanam nenas. Super juga, bila dah keluar super nenas, dah termenung nak jual kat tepi jalan, tak laku-laku nenas. Banyak sangat. Tanah maman, tak termakan maman. Lama maman jadi semak, jadi rumbai. Okey tuan-tuan. Boleh jadi, sekarang dah boleh jadi toke-toke kilang baja. Kacang penutup bumi, kacang penutup bumi macam-macam jenis. Ada yang terbaru ni, makuna nama dia. Kacang dia besar, macam kacang parang. Kacang parang tu, cakap Arabnya, kacang bol. Arab cakap, Melayu cakap, saya terus. Saya diajak itu kacang bol. Kacang bol ni saya tengok kacang parang. Macam tu bentuk dia. Tapi perlu disemai dulu dalam polybag. Dulu kita tabur terus kan. Kacang antara barisan pokok kita, kita tabur 3 baris. Sekarang semai dulu kalau tanam makuna ni. Semai dalam polybag, dah hidup, kita korek lubang, tanam makuna. Baru boleh hidup. Taruh kacang macam tu, banyak musuh yang akan makan. Tuan-tuan dan perempuan, selepas ni kita sama-sama ingatlah, untuk kita sama-sama membaja pokok getah. Apa sebab membaja? Kerana kita bagi makanan, bagi makan pada pokok getah. Sebenarnya pokok getah ni berbicara, berkomunikasi dengan kita manusia. Cara dia berkomunikasi, dia tak boleh bercakap pakai mulut macam kita. Kalau pokok getah boleh bercakap, tuan-tuan, bayangkan pokok getah boleh cakap, tuan-tuan nak toreh je, tarik pisang, aduh, kata, mampu tuan-tuan lagi rentang pukang. Rentang pukang dia lagi, garanti. Sebab itu Tuhan jadikan pokok getah tak boleh bercakap, tapi boleh berkomunikasi.
boleh berhubung dengan manusia, dengan Tuhan dia. Saya bagi contoh, kalau keseluruhan pokok kuning semua, dalam kebun ni kuning semua, daun tak hijau pekat, kuning je, maknanya dia bagi bercakap dengan kita, bagi isyarat pada Tuhan dia bahawa dia tak cukup makanan nitrogen. Nitrogen, tuan-tuan tahu nitrogen tu apa dia pada pokok? Nitrogen itu kalau manusia nasi, dia tak cukup makan nasi. Kita tak cukup makan nasi. Macam mana? Lemah je badan. Makan lauk je. Bagi lauk je. Tak jadi. Mesti nak makan nasi. Pokok pun macam tu. Bagi dia nitrogen. Dia dah beritahu. Melalui daun dia. Begitu juga unsur lain. P. Fosfat. P. Ya. Kalau tepi lai daun dia kuning, tepi daun lai daun tu kuning dia. Itu dia bagi isyarat bahawa dia kekurangan P. Apa P? Fosfat. Fosfat ni pada pokok berbanding dengan manusia kita apa? Tadi N nasi. P ni protein. N tadi nasi. P ni protein. Protein apa kita dapat daripada protein? Ayam, daging. Pokok pun itu lauk dia lah tu. P tu. Jadi takkan nak bagi N dia bagi nasi dia tak ada lauk. Mesti bagi N, P. Sebab itu pada baju Rista. Kalau tak mana tadi saya nampak kapit baju tadi. Kat situ. Kalau tuan tengok ada tulis N, P, K. N, P, K. Nitrogen, nasi, P, fosfat, lauk dia. Dan ada satu lagi, takkan nak makan nasi dengan lauk dia. Ya, alah bulan puasa ni nak bersahur makan nasi dengan lauk, tak boleh nak makan, tak selera. Kita nak juga sayur untuk diet kita yang seimbang. Ya, nak sayur-sayuran. Itu K dia, NPK. Jadi komplit lah, nasi. Lepas tu proteinnya ikan, daging, kemudian sayur-sayuran. Dah cukup tiga tu. Ini ada pun pokok dah boleh hidup. Tapi secara sedari tuan-tuan dan perempuan, kadang-kadang kita nak tambahan lain. Kita nak boron, kita nak iron, kita nak magnesium dalam tu. Macam kita makan, kita nak budu, kita nak cincaluk, kita nak sambal belacan. Kena tambah lain sikit. Pada baja ni pun ada juga kadang. Kat ujung dia ada MG, ada boron, ada ferum, ya, zat besi. Kena tengok. Dan untuk tahu apa yang pokok nak, unsur-unsur makanan pokok nak, wahai pokok, aku hanya pokok. Kalau wahai pokok, tahun depan ni apa engkau nak makan pokok? Aku nak sediakan untuk kau, wahai pokok sahabatku. Ataupun kepunyaanku. Tanya pokok. Tanya sama itu pokok apa dia nak makan. Tahun depan. Bukan tahun ini. Tahun depan.